Assalamualaikum, salam Malaysia Madani, Kanta 744 mendahului berita. Kami mulakan dengan rangkuman berita utama dalam segmen Esensi. Perdana Menteri akan ke Riyadh, Arab Saudi bagi menghadiri persidangan tetap di antara Majlis Kerjasama Teluk dan ASEAN Khamis ini. Perbincangan tertumpu khusus mengenai tindakan yang perlu diambil terhadap kezaliman rejim Zionis ke atas rakyat Palestin berhubung penghantaran pasukan tentera Malaysia ke Palestin. Sebarang tindakan bagi misi pendamai atau keamanan perlu disepakati negara-negara jiran terlebih dahulu. Jika tidak, ia akan menyebabkan pesawat negara tidak boleh mendarat bagi misi kemanusiaan. Pemberian subsidi kepada rakyat diteruskan dengan adanya penyelarasan di setiap peringkat menerusi Belanjawan 2024. Tegas Perdana Menteri, ia bagi memanfaatkan seluruh rakyat Malaysia, terutamanya mereka yang memerlukan. Usaha itu dilaksanakan ekoran terdapat kira-kira 10% golongan yang tidak layak, iaitu kumpulan kaya dan berpendapatan tinggi. 3.5 juta warga asing tidak termasuk warga asing yang masuk dari negara jiran. Dalam parti itu, Perdana Menteri berharap kajian sistem saraan perkhidmatan awam SSPA dapat disiapkan menjelang pertengahan tahun depan. Kajian itu perlu bersifat komprehensif kerana membabitkan reformasi penjawat awam dan kenaikan gaji. Beliau turut menyarankan sektor swasta, terutamanya yang memperoleh keuntungan tinggi, untuk meningkatkan kadar upah pekerja mereka secara munasabah. Sijil Perakuan Pengendali Udara AOC My Airline digantung sementara berkuat kuasa hari ini. Pihak Berkuasa Penerbangan Awam Malaysia CAAM memaklumkan penggantungan bagi membolehkan audit terperinci dijalankan terhadap syarikat berkenaan. Penggantungan sijil di bawah Peraturan 193-3 Peraturan-Peraturan Penerbangan Awam 2016. Audit keselamatan terperinci akan dijalankan terhadap My Airline bagi menilai semula keupayaan syarikat penerbangan itu. Sementara itu, syarikat penerbangan MyAirline dijangka memperuntukkan RM22 juta ringgit untuk bayaran balik kepada 125 ribu penumpang terjejas. Menurut eksekutif bertanggungjawab sementara MyAirline, pihaknya optimis mendapatkan pelaburan baharu bagi memastikan syarikat itu terus beroperasi. Beliau berkata kekurangan pelan kontingensi setelah penarikan pelabur antara faktor penggantungan operasi syarikat penerbangan tersebut. Bantuan awal persekolahan BAP sebanyak RM150 kepada setiap murid akan disalurkan bermula Januari 2024. Bantuan sekali bayar itu memberi manfaat kepada 5.25 juta murid. Sebanyak RM788.13 juta diperuntukkan dalam Belanjawan 2024 khusus untuk BAP. Penjelasan dibuat susulan timbul kebimbangan sesetengah pihak mengenai ketiadaan BAP dalam pengumuman Belanjawan 2024. Perintah berkurung di kawasan Pantai Timur Perairan Sabah dijenamakan semula kepada Perintah Kawalan Pergerakan Eastern Sabah Safety Zone, S-Zone Sabah. Ia berkuat kuasa esok bermula 6 petang di kawasan perairan sama kecuali Tawau, memandangkan statistik menunjukkan tahap ancaman yang rendah dan memuaskan. Menurut kenyataan Ketua Polis Negara, Perintah Kawalan Pergerakan ini perlu bagi memastikan kawasan perairan tidak diceroboh atau diancam. Di Perak, seorang nelayan berusia 34 tahun ditemukan lemas di Jeti Kayan, Sitiawan petang tadi. Mangsa nelayan ditemui pada jam 1.45 petang dalam keadaan terapung. Mayat kemudian diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan lanjut. Tiga remaja berusia 13 tahun dipercayai lemas dalam kejadian di Rock Stockpile, Darro belum ditemui. Menurut Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Sarawak, operasi pencarian memasuki hari kedua hari ini melibatkan 2 km radius pencarian. Operasi turut dibantu PDRM, Rela, Lembaga Sungai dan penduduk kampung. Seorang pekerja kilang mengaku tidak bersalah di Mahkamah Majistret Butterworth atas tuduhan memiliki bom buatan sendiri dan sepucuk pistol tiruan tanpa kebenaran sah 8 Oktober lalu. Tertuduh membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Majistret. Di Mahkamah Session pula, tertuduh mengaku tidak bersalah memiliki sebilah kerambit bersama sarung. Mahkamah membenarkan tertuduh diikat jamin RM15,000 dan kes disebut semula 16 November depan.
Mahkamah Tinggi Johor Bahru melepas dan membebaskan dua pegawai kanan Jabatan Imigresen Johor daripada 8 pertuduhan penyeludupan migran 3 tahun lalu. Keputusan dibuat selepas pendakwaan gagal membuktikan kes prima facie. Mengikut pertuduhan, mereka bersama 3 yang lain didakwa menjalankan penyeludupan terhadap 8 migran di Jalan Feri Pelabuhan Pasir Gudang 15 Jun 2020. Polis menahan seorang wanita warga Filipina dan seorang lelaki rakyat tempatan kerana disyaki terlibat dengan sindiket pemerdagangan manusia. Mereka diberkas di salah sebuah pusat hiburan setelah pihak polis menerima maklumat dari Kedutaan Filipina di Kuala Lumpur. Satu pasukan daripada Jabatan Siasatan Jenayah JSJ segera menyerbu pusat hiburan itu dan berjaya menyelamatkan 5 lagi wanita Filipina. 235 individu, sebahagian besarnya wanita warga asing yang bekerja sebagai pelayan pelanggan GRO, ditahan dalam serbuan OPNODA. Serbuan melibatkan 2 kelab malam di Ibu Negara dan masing-masing satu di Pucung Utama Selangor dan Taman Tampoi Indah Johor. Siasatan dijalankan mengikut Seksyen 55B Akta Imigresen 1959-63, Seksyen 15-1-C Akta Sama, Seksyen 6-1-C Akta Sama, Peraturan 39B Peraturan Peraturan Imigresen 1963. Bekas Ketua Pengarah Miros mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Shah Alam atas 4 tuduhan memalsukan dokumen sebut harga 6 tahun lepas. Tertuduh didakwa memalsukan dokumen sebut harga daripada beberapa syarikat bagi pembekalan 16 kereta dari Thailand ke makmal ujian pelanggaran Miros dengan niat untuk menipu. Kes disebut semula 21 November depan. 5 kampung di Gurun Kedah dilanda banjir kilat berikutan hujan lebat melebihi 2 jam malam tadi. Kampung terlibat Kampung Sungai Kunyit, Sungai Badak, Jalatang, Belakang Mahkamah dan Kampung Teroi Bukit. Pengarah JBPM Kedah memberitahu air banjir setinggi 0.8 meter direkodkan di Kampung Teroi Bukit dengan 5 rumah terjejas. Tiada penduduk dipindahkan ke pusat pemindahan sementara. Banjir surut sepenuhnya awal pagi tadi. MINDEF dan ATM telah membuat persiapan bagi menghadapi situasi banjir akibat cuaca monsun dijangka melanda bermula November hingga Disember tahun ini. ATM melalui markas-markas formasi di seluruh negara bersedia mengatur gerak anggota dan aset khususnya di kawasan berisiko tinggi. Kerjasama meliputi aspek perancangan dan koordinasi tindakan dengan Pusat Kawalan Operasi Bencana bagi memastikan segala bentuk bantuan dan operasi berjalan lancar. NRECC akan terus mengkaji sama ada terdapat keperluan meneruskan penggubalan RUU Jerebu Rentas Sempadan bagi menangani krisis jerebu di negara ini. Ini kerana penggubalan RUU berkenaan yang pernah dicadang sebelum ini berdepan beberapa kekangan termasuk perjanjian di peringkat negara-negara ASEAN. Kementerian juga melihat kepada usaha penambahbaikan perjanjian ASEAN mengenai pencemaran jerebu merentas sempadan AATHP. 4,839 hektar kawasan di Sabah dan Sarawak akan dibangunkan untuk projek penanaman padi. Jelas Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, jumlah itu membabitkan kawasan seluas 2,158 hektar di Sabah melibatkan Beluran dan Kota Belud, manakala lebih 2,000 hektar di Batalupar, Sarawak. Sumbangan Padi Beras Nasional Berhad Bernas Fasa 1 dan 2 selesai disalur dengan implikasi kewangan RM30 juta. Agihan fasa pertama melibatkan pesawah di Kelantan, Terengganu dan Pahang, manakala fasa kedua meliputi 5 negeri termasuk Kedah. Jelas Timbalan Menteri KPKM, pemberian bantuan khas RM250 kepada setiap pesawah itu akan diperluas ke negeri lain dalam masa terdekat. Ahli Parlimen tidak lagi dibenarkan melakukan penstriman langsung di media sosial semasa menyampaikan ucapan pada sesi persidangan Dewan Rakyat. Ketetapan itu dibuat Yang di-Pertua Dewan Rakyat selepas mendapati tren Ahli Parlimen memasang peranti seperti telefon bimbit di meja masing-masing untuk membuat penstriman langsung semakin meningkat. Ahli Dewan boleh merujuk siaran langsung RTM dan YouTube Parlimen untuk tujuan perkongsian bahan sosial media. Kementerian Pendidikan mengambil keputusan menarik diri daripada menyertai Pesta Buku Frankfurt 2023 bulan ini. Keputusan itu dibuat selepas mengambil kira sikap pro-Israel dan sokongan terbuka penganjur terhadap Israel. Ia juga selari dengan pendirian kerajaan untuk sentiasa bersolidariti dan memberi sokongan penuh kepada Palestin.
Penerapan penggunaan kenderaan mampan dan mesra alam seperti lori terminal elektrik bakal mengubah sektor logistik sekaligus mewujudkan pasaran baharu untuk penyedia penyelesaian logistik. Menteri Pengangkutan berkata pada masa ini banyak syarikat multinasional sangat mengambil berat mengenai alam sekitar, sosial dan tadbir urus korporat ESG. Swift Haulage Berhad menjadi perintis dalam industri logistik tempatan menerusi pengenalan lori terminal elektrik pertama di negara ini. Peningkatan kadar cukai jualan dan perkhidmatan SST dari 6% kepada 8% tidak akan memberi impak kepada prospek pelaburan di Malaysia. Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri percaya pihak industri peka dengan aspek dasar berkaitan operasi termasuk isu pencukaian. Keputusan kerajaan itu dibuat berpandukan kerangka ekonomi madani yang menuntut amalan fiskal lebih bertanggungjawab. TM akan terus bekerjasama dengan kerajaan bagi merealisasikan aspirasi digital negara agar boleh diakses semua rakyat Malaysia. Sejajar dengan visi Belanjawan 2024 yang komprehensif dan inklusif, TM akan terus memperkukuh perkhidmatan teras dan infrastruktur rangkaian. TM komited meningkatkan keterangkuman, keupayaan mengakses dan kemampuan memiliki perkhidmatan 5G dan internet berkelajuan tinggi bagi semua kalangan masyarakat. SSM telah menjalankan siasatan terhadap dua syarikat yang menawarkan skim kepentingan berbentuk pelaburan kongsi tani berkaitan penanaman kelapa sawit. Siasatan dilakukan di bawah peruntukan Akta Skim Kepentingan 2016 dan Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001, AMLA. Ia susulan 46 aduan dan laporan telah diterima SSM untuk tempoh April hingga September tahun ini. Perbadanan Produktiviti Malaysia, MPC, sedia meningkatkan produktiviti serta daya saing seperti mana hasrat ekonomi madani. Justru, inisiatif peningkatan produktiviti melalui reformasi penerima gunaan teknologi turut dilaksana bagi menyediakan akses kepada peniaga untuk membangunkan penyelesaian automasi serta mengurangkan kos operasi perniagaan melalui teknologi digital. Pihak MPC juga optimis inisiatif-inisiatif yang digariskan dalam Belanjawan 2024. Mekanisme yang jelas tentang bagaimana cukai keuntungan modal CGT berfungsi untuk mengelakkan cukai berganda perlu dikeluarkan. Jelas KPMG Malaysia ketika ini Malaysia mengutip cukai ke atas keuntungan yang diperoleh daripada penjualan saham dalam syarikat hartanah di bawah Akta Cukai Keuntungan Harta Tanah 1976. Adalah penting bagi perniagaan untuk menunggu garis panduan dan perundangan yang jelas bagi pelaksanaan yang berjaya. Lintasan Rafah yang bersempadankan Mesir dibuka bagi membenarkan konvoi kemanusiaan memasuki Gaza. Pembukaan itu melegakan rakyat Palestin di Gaza yang berdepan malapetaka kemanusiaan selepas Israel menyekat bekalan air, elektrik dan makanan daripada memasuki Gaza sejak 4 hari lalu. Ratusan lori kontena membawa barangan makanan, perubatan serta keperluan lain mula memasuki Gaza diikuti puluhan ambulans dari Mesir bagi membantu mangsa yang cedera. Mesyuarat peringkat menteri bagi jawatankuasa eksekutif Pertubuhan Kerjasama Islam OIC akan diadakan di Arab Saudi 18 Oktober ini berhubung situasi tegang di Gaza. Mesyuarat bakal membincangkan tentang nasib orang awam mangsa kekejaman Israel selain menyentuh tentang keselamatan dan kestabilan rantau tersebut. Mesyuarat dijangka berlangsung di Ibu Pejabat Sekretariat Agong di Division Pentadbiran Jeddah. Ini pula kisah tragis di Illinois, Amerika Syarikat. Gara-gara terbawa-bawa emosi perang Israel-Hamas, seorang warga Amerika bertindak menikam berkali-kali seorang wanita Muslim dan anaknya. Wanita berusia 32 tahun bagaimanapun selamat, namun anaknya 6 tahun maut akibat ditikam sebanyak 26 kali dalam serangan kejam itu. Suspek didakwa atas tuduhan membunuh, percubaan membunuh dan dua pertuduhan jenayah kebencian. Hampir 1,000 anggota bomba, 2 helikopter dan 8 pesawat khas bertungkus lumus memadam kebakaran hutan di wilayah Cordoba, Argentina. Lebih 20 keluarga dipindahkan ke kawasan perlindungan berdekatan selepas api marak menghampiri kawasan perumahan mereka. Media tempatan melaporkan seorang suspek ditangkap kerana dipercayai penyebab berlaku kebakaran tersebut. Kanta 744 berakhir di sini. Ikuti berita perdana selepas ini untuk paparan lebih komprehensif. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan.